Assalamualaikum. Okay, hari ni Lee nak kongsi berkaitan dengan penyusuan. So, kita tahu dalam penyusuan dia mesti ada demand, ada supply. So, demand, permintaan. Supply adalah apa kita tawarkan. So, kanak-kanak biasa baru lahir, demand dia demand lah. Dia akan sesuai nak bekal susu. So, kita bekal, supply kita bekalkan dia apa? Ada dua. Nak bekalkan susu ibu ataupun nak bekalkan susu formula. So, kalau kita bekalkan susu formula, so tak mustahil susu ibu tu akan makin lama makin berkurang sebab kita bekalkan dia susu formula. So, kalau daripada awal kita dah rancang nak bekalkan susu ibu, so bila dia haus kita bagi susu ibu, bila dia haus bagi susu ibu. So akan ada demand dari dia, akan ada supply daripada kita. Okay, sebagai ibu yang sedang menyusu pun kita kena jaga diri kita supaya kita rasa sihat, segar dan kita cukup nutrisi dalam badan. Okay, dalam syak ni kita akan share, kita akan apa bagi ibu yang menyusu ni beberapa produk yang bersesuaian lah untuk kita. Ibu tu sihat, anak tu sihat, ibu tu boleh supplykan susu yang mencukupi, anak tu boleh menerima susu yang mencukupi serta berhasiat. Okay, first adalah ESP. Okay, ni protein. ESP ni akan bantukan kita untuk kenyang, untuk badan kita lebih bertenaga. So, badan kita akan bantu untuk penghasilan susu yang lebih lancar. Okay, itu ESP. Kedua, Afafa. Okay, Afafa ni memang kalau kata untuk penyusuan memang kita galak ambil Afafa. Afafa ni dia boleh macam meal booster lah untuk tingkatkan lagi penghasilan susu ibu. Okay, Afafa. Ketiga, okay ni, B-complex. B-complex ni dia vitamin saraf kan. Jadi bila kita sedang menyusu kadang-kadang kita penat sebenarnya. Bila kita mengiring, apa kan, badan kita sakit. So, dengan penghasilan, dengan pengambilan B-complex, dia akan bantu kita, badan kita lebih selesa lah. Badan tak penat, bantu B-complex juga dia bantu dalam penukaran gula ataupun glukos kepada makanan, kepada tenaga. So, itu B-complex. Keempat, osteometric. Osteometric ni dia kalsium. So, dalam susu ada banyak kalsium. So, ibu tu patut menerima kalsium yang mencukupi untuk dia bagi pada anaknya dalam bentuk ibu dan dia juga untuk diri kita sendiri. So, osteometric. Keempat, ni kelima, Vitalia. Vitalia adalah multivitamin. Multivitamin ni ialah sebagai ibu kadang kita makan nak cepat, nak apa kan. So, kita kena pastikan badan kita cukup nutrisi. Daripada sekecil-kecil nutrisi sampai masa banyak-banyak nutrisi kita perlu. So, kat sini ni kalau kita ada A, kita ada C, kita ada D, kita ada E. Banyaklah dalam Vitalia. Okay. Yang last, vitamin C. Okay, vitamin C ni ibu kena sihat untuk pastikan kita boleh bagi yang terbaik pada anak kita. Kalau kita sesama, anak kita boleh kena sesama. So, wanita yang sedang menyusu, pastikan anda mengambil 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 produk ni untuk pastikan anda sihat, bayi sihat, anda boleh supply susu yang mencukupi, bayi anda menerima susu yang mencukupi. Okey, untuk itu saja. Macam mana nak hubungi Lee? Okey, boleh contact Lee dekat 018-776-5447. Boleh WhatsApp. Okay, ni boleh terangkan lebih detail tentang produk ni. Okay, Assalamualaikum. Bye.